Hai YouTube, saya Sean daripada Blaster Mania. Okey, kalau anda baru saja mengikuti channel kami, selamat datang. Kalau anda dah mengikuti channel kami dengan subscribe, saya mengucapkan terima kasih ya. Okey, hari ini kita ada unboxing lagi dan model yang ni daripada brand yang agak terkenal lah sebelum ini. Sebab dialah yang mula-mula membuat model Blaster yang consider full features lah dengan blowback, dengan mag prime, dengan bolt catch. So pasti anda dah tahu model apa yang saya katakan ataupun brand apa yang saya katakan ni kan? Ke tak tahu? Kalau tak tahu, saya beritahu. Alright, jom kita lihat model ataupun brand apa yang saya maksudkan tadi. Alright, so ini dia. Kotak memang kosong. Sekarang memang dah jadi trending lah di China. Yang blaster-blaster mereka memang dah tukarkan kotak macam ni lah tanpa printing. Sebab mereka tak nak diketahui oleh pihak berkuasa mereka benda tu daripada siapa. Tetapi manalah ada yang apa orang kata bodoh sangat kan, tak tahu. Mana mungkin kan, tapi apapun itu yang mereka buat dan inilah apa kita dapat. So model pada hari ni sebenarnya daripada brand Sijun, S-I-J-U-N lah, Sijun. Kalau Sijun sebelum ni memang dia punya model M 81/2 ataupun M4A1 dan sekarang model dia yang ni pula stiker satu je 82-1. Yang tadi saya cakap tu 81-2, ini 82-1. So model apa yang ada pada sini? Ini adalah model Sijun punya MK18. Okay, ini dia. Jom kita lihat apa yang ada dalam kotak lah. Wuih, panjang. Box dia lebih lebar lah. Okay, so ada user menu. User menu MK18 lah. User menu dia ajar macam mana pasang apa yang patut pasang lah. Dan macam mana nak letak bateri semua tu lah. Okay, tak apa. Ini letak tepi. Ada gel ball sikit, satu pack gel ball. Ada bateri 7.4 volt, bateri 7.4 volt. Lepas tu ada barang penting, cermin mata keselamatan, kena pakai sentiasa dalam permainan ataupun di kawasan permainan. Memang ada bateri, ada charger. Lepas tu dia ada bagi dua iron sight lah ni ataupun end point daripada nylon. Ada screwdriver satu, maybe untuk pasang ni lah. Yes. Okay. Okay, ada Mac. Oh, Mac dia. Dia punya perasaan di tangan line sikit berbanding dengan Mac M4 yang lain. Artinya texture dia line sikit. Sedap lah, agak sedap. Susah betul nak keluarkan hero. Dia malu lah, dia tak nak keluar. That's why susah betul nak cabut dia. Alright, so ini dia hero kita pada hari ini. Sijun punya MK18. Oh, okay. Sekejap lah. Okay, perasaan di tangan memang sebiji. Sama macam Sijun punya M4 ataupun M4A1. Cuma beza dia di sini lah. Dia punya handguard. Yang M4A1 punya, you tahu kan, dia ada apa panggil sun ring yang bulat, lepas tu ada segitiga sini kan. Ha, ni memang jenis fishbone dan agak panjang lah. At least 8-9 inci lah saya rasa, at least lah. Okay,
apapun kita tukar kepada angle lain dan kita lihat secara lebih detail. Okay, so ini dia Seagen punya MK18 lah, ataupun 82-1, itulah kod model dia. Okay, kita tengok mag dia dulu. So mag dia memang daripada nylon dan memang hold benda ni lah. Sebiji MK18 daripada Seagen ni memang daripada nylon. Tak ada sangat lah part besi. Memang dia punya sling ni pun memang nylon. Dia punya buffer tube pun memang nylon. Trigger semua ni nylon lah. Okay, so mag dia memang masukkan gel body belah sini. Okay, belah sini. Perasaan di tangan agak sedap. Dan bateri 7.4W yang dia bagi 7.4W. Artinya kalau dia dah bagi 7.4W, dia punya gear set pun memang daripada nylon lah, bukan metal punya. Alright, jom kita lihat lah secara dekat dulu. Inner dia aluminium, ha, satu je. Okay, muzzle head, muzzle warna orange, memang daripada nylon. Lepas tu yang ini iron sight pun memang daripada nylon. Ini fishbone ataupun handguard daripada nylon juga. Agak panjang lah, saya try ukur dulu berapa panjang dia punya ni. Wow, 9.5 inci ya, 9.5 inci. Patutlah panjang. Okay, dan kita tengok body dia pula. Ha, ni ada engraving ya, molding engraving ni. Ha, cantik. Okay, ini pun daripada nylon, dia boleh lipat macam ni. Endpoint. Dia punya charging handle pun nylon, semua nylon lah. Trigger pun nylon. Okay, safe. Kalau safe, tak boleh nak tembak. Kalau semi boleh, auto pun boleh. Saya belum masukkan bateri ya. Alright, so but dia kalau nak adjust, tekan dan tarik. Di belakang ni dia ada lapisan getah lah. Ni getah. Okay, sebelah sini pula. Okay, semua ni nylon lah, daripada nylon. Mag release dia. Ha, nak tengok gearbox dia memang macam ni. Okay. Alright. Memang tak ada boat catch eh. Right, so sekarang kita masukkan bateri dan kita try dry fire dia sikit. Nak keluarkan bat ni senang saja, tarik sampai ke hujung dia dah sangkut kan. Tarik ni pula. Ni, kuat sikit. Tarik belah ni kuat sikit ke bawah ataupun tarik macam ni. Okay, bateri. Dia menggunakan connector SM tapi okey lah ni. Tengok dia bagi Teflon punya wire. Kita masukkan bateri. Masukkan bateri. Jangan adjust sikit bateri ni. Tron selalu bergelut dengan bateri ya. Alright, sudah. So kita dengar sikit lah bunyi dia. Kalau ni safe memang tak boleh tembak. Kalau semi, wih, bunyi dia kuat lah. Auto. Tapi saya rasa kalau dengar bunyi dia, rasanya dia punya gear set bukan nylon lah. Macam lah. Okay, saya akan dapatkan info lebih lanjut dengan buka dia ni. So, rasa bukan lah. Rasanya bukan. Bukan nylon. Dia metal. Rasa lah. Ha? Okay, kita check dia punya mag prime. Okay, ada tak mag prime? Ha, mag prime ada eh. Blowback pun ada. Okay, yang tak ada boat catch. Tapi dia tak balik lah ke tempat yang asal. Dia henti sini je. Alright. Okay, sekarang kita timbang sikit, ukur sikit.
Lepas tu kita pergi kepada close up dan FPS testing. Saya try ukur dulu lah. Dia nampak panjang daripada M4 Sejun sebelum ni. 71 cm. Hampir sama lah. 71 cm. Dan rasanya dia tak berat sangat lah sebab tak ada banyak part metal kan. Okay, 1540 gram. 1540 gram. Okay, menarik jugalah. Perasaan di tangan boleh tahan. Ada blowback. Harga pun tak adalah macam Sejun sebelum ini. Artinya M4 sebelum ini. So, patut bolehlah anda miliki ya. Dan biasa ramai yang dah dapat M4A1, dia nak tukar MK18. So, yang ni tak payah nak tukar-tukar dah. Dia dah siap. Okay. Jom kita pergi kepada close up dan lepas tu kita pergi kepada FPS testing pula. Alright, kita dah sampai di sini untuk FPS testing. Dan ni saya dah masukkan gearbox lah. Gearbox yang saya gunakan yang ni daripada Meteor. Meteor gearbox lah, daripada Samurai 7-8mm. Tekan saja dia pecah, tak bahaya lah. Alright, masukkan kepada blaster. Dan kita mag primekan dia sikit. Alright, try shoot. Alright, kita mulakan dengan semi. Kita tengok semi. Okey, jom. Wow. Alright, kita try dengan auto pula. Okey, bateri yang saya gunakan 7.4 tapi dia dapat 18.9. Betul ke ni? Tertinggi je. Okay, kalau kita lihatkan di sini, tak adalah, dia orang dalam 14 ke 15 RF dengan average. Kalau ikatkan di sini 260 270. Tak apa, sekali lagi dia macam tak apa-apa nak konsisten. Kita try lagi ya. Ada yang pecah tu. Okey. Kalau di sini dapat rata-rata lah dalam 25 lah. Around 25 dia punya average FPS dia. Okey, kita jumpa balik di belah dalam. Alright, so kita dah balik ke sini ya. So FPS dia macam tak berapa konsisten dan banyak juga yang pecah. Maybe gearbox yang saya pakai tu bukan yang direndam fresh lah, artinya dah simpan dalam seminggu lah kot. Tetapi walaupun begitu, boleh nampak lah dia punya average lah orang dalam 250-260 macam tu lah. Memang ada banyak yang pecah tapi rasa tak adalah teruk sangat. Masih lagi boleh dapat lah average bacaan dia. So, consider dah macam Sejun M4 sebelum ni lah dia punya FPS testing. Dan memang agak menarik lah ha, kali ni MK16. Walaupun part dia kurang metal dan tanpa boot catch, tetapi harga dia dah murah lah, murah sikit berbanding dengan M4. Jadi bolehlah dijadikan pilihan lah kalau anda berminat. So kepada anda semua, kalau berminat untuk dapatkan model yang ni, so tengok di description di bawah, saya ada masukkan link yang direct kepada website kami. Dan kepada anda semua yang baru saja mengikuti channel kami, jangan lupa untuk tekan subscribe sekarang. Alright, so pasti anda tertanya-tanya kan, ada tak giveaway untuk model ni? Ha, dah korang ni ya, dah macam demam giveaway ya. Bukan korang yang demam ataupun saya yang demam lah, I'm not sure lah.
demam giveaway. Asyik nak komen nak je. Sama ada korang ni memang dengar ke tak ataupun tonton ke tak video, tak penting. Yang penting korang komen nak dulu. Macam tu je. Hai. Okay. Macam ni lah. Kita bagi giveaway juga. Sama sebab demam giveaway kan. Ha, kita bagi giveaway kepada anda yang, kepada sesiapa lah yang tak tonton sampai habis ni. Ha, rugilah dia. Dia tak tahu. Ha. So, kena dengar baik-baik ya. Giveaway dia memang kita bagi dan seperti sebelum ini juga, anda kena genapkan 1000 like untuk video yang ni dalam masa seminggu selepas video ni di-upload lah. Artinya pada hari ni anda dah nampak kan. So, bermula pada hari ni, kalau dalam seminggu ataupun sebelum seminggu dah dapat 1000 like, saya akan buat giveaway untuk model Sejun MK18 yang ni. Dan apa yang anda perlu buat adalah kena subscribe. Tunjukkan anda ni memang subscriber kepada kami dan publikkan you punya subscription. Dan sebagai tiket untuk kami memilih anda, anda kena komen sesuatu di bahagian komen. Kali ini bukan nak sahaja. Semua pun nak apa kan? So, dengar betul-betul. Apa yang anda perlu komen di bahagian bawah sebagai tiket anda dipilih adalah, Sean, saya nak blaster, okay? Kepada anda semua yang salah mengeja nama saya dengan betul, itu out. Tak kira. So, anda kena spell betul-betul nama saya, Sean. Bermacam-macam spelling korang bagi. Pening saya tengok. So, sebagai respect lah anda kepada saya. So, anda kena tahu nama saya apa dan bagaimana spelling yang betul tu. Kalau tak tahu, tengoklah dari mana anda boleh cari. Ataupun setiap subtitle ni memang ada nama saya Sean tu. Okay? Ingatlah, dia punya komen, Sean, saya nak blaster. Ha, kalau salah ejaan tu, saya tak bagi. Salah ejaan blaster, saya tak bagi. Salah ejaan nama saya pun, saya tak bagi. Sebab saya nak korang tahu, blaster ataupun biasakan diri anda dengan menggunakan perkataan blaster. Bukan senjata, bukan pistol, bukan senapang, semua tu bukan. Kalau anda mencari BB gun ke, A gun ke, sini tak ada. Boleh belah. Tak ada, memang tak ada. Okay, sini ada blaster saja, gel blaster. Dan sentiasa ingat kena menggunakan perkataan blaster kalau anda message dengan saya. Kalau anda guna perkataan yang lain, anda nak AK ke, nak rifle ke, nak pistol ke, nak senjata ke, memang saya tak reply ya. Saya ignore je, saya buat dirt je, saya buat bodoh je. Okay, sebab bodoh tu free, kita buat bodoh lah. Okay, so kepada anda semua dah faham kan? Faham tak faham? Tak faham, tonton balik, ulang balik. Dengar sekali lagi. Repeat. Kalau tak faham juga, repeat lagi. Macam itulah, tak faham juga, tengok apa yang orang buat, follow. Okay? Right, so video dah cukup panjang. Kita akhirkan video ni sekarang lah. So, terima kasih sekali lagi kepada anda semua kerana support Blaster Mania. Dan saya Sean daripada Blaster Mania. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Bye-bye!